Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini Teacher Zati nak buat satu aktiviti berdasarkan buku tunas. Okey, aktiviti hari ini namanya aktiviti bakul harta karun. Okey, kita sediakan bakul macam ni. Lepas tu masukkan Lego. Semua boleh letak ball, boleh letak haiwan ke, macam gajah, kereta. Okey, lepas tu kita suruh anak kita gaul macam ni. Kacau-kacau, lepas tu ambil. Okey, satu contoh ball. Ni ball warna merah. Lepas tu kalau macam pegang lagi. Ni elephant. Ha, warna dia warna kelabu macam ni. Lepas tu perkembangan ni juga boleh dikatakan perkembangan bahasa dan perkembangan deria.